Ramai ni tengok ni. Untuk baru tahu ke bawah. Tuan Azmi dah letih lah guys. Biasa dengan BSD. Tak tunggu. Tunggu kita punya himpunan depan KWSD itu. Ha, dengar tu guys. Ha. Apa MBSP dengan BSN? Baru tahun ke atas. Minimum 3000 mesti boleh MBSP kumpul. Bang aja betul lah. Ha, dulu juga eh. Lalu dulu kan kita tu. Hari ni keluar. Oh, keluar tadi. Bermula 7 bulan boleh selesai. Ikan dua lah. Aduh. Tak apa, tak apa. Perjuangan tetap diteruskan. Tak kira lah apa nak jadi, jadilah. Jadi minta sahabat mencarum bersatu. Bersatu eh. Jangan berpecah belah. Kita boikot. Boikot pinjaman bercagar ni. Mana-mana pergi buat pinjaman tu, kami tak boleh nak buat apalah. Tetapi kepada sahabat mencarum yang lain, kita boikot terus. Kita jangan ambil lah. Sebab perjuangan ni belum selesai lagi. Dan yang di Pertuan Agong dah maklum, dan yang di Pertuan Agong berpandu pada Datuk Mosli tadi, dia mengikuti Cik Nur Azlan punya perjalanan. Sehinggalah Cik Nur Azlan dah tak update. Tuanku berkesempatan menyerahkan sumbangan sedikit untuk Encik Nur Azlan balik ke Johor Bahru. Dan ini memang tak ada kena-mengena dengan parti politik. Tak ada siapa pun sponsor. Tak ada mana-mana pihak yang sponsor. Lebih-lebih lagi macam kami NGO, lagilah. Tabungan kami ni lagilah berapa nol yang ada kan. Jadi yang mana yang mengatakan Encik Nur Azlan ni diupah ataupun di apa sajalah ataupun di bayar ke apa, tak mungkin dan ianya tak akan berlaku. Kerana manusia mana sanggup jalan kaki daripada JB ke KL nak bayar berapa? Kalau nak kata parti politik yang bayar, memang tak relevan lah. Sebab apa yang dia buat tu adalah bertujuan untuk memberitahu kepada seluruh rakyat Malaysia bahawasanya dia memang sangat-sangat memerlukan pengeluaran ini dan nak menyampaikan mesej bahawa bukan dia saja yang terkesan tetapi ramai lagi di luar sana yang terkesan. Dan saya pun dah maklum pada Datuk Muzli tadi, dia cakap kami bantah wang KWSP dicagarkan menggunakan akaun 2. Kami bantah dan kami minta yang di Pertuan Agong menasihati Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk membenarkan pengeluaran ini kepada mereka yang bersasar, yang memerlukan, yang mempunyai baki yang sufficient di dalam akaun 1. Itu saya jelas guys. Saya kena pergi parlimen.